Alright. Last week, we already learned about double integrals over rectangular region, where all the limits are constant. However, for this week, for topic 4.3, double integrals over non-rectangular regions, one of the limit will be a function. Okay. For example, we have two types here. Type 1. Double integration. Okay, we have A to B, and then here is G1x, G2x, fxy, dy dx. All right. So let's say this is the type 1 double integrals over non-rectangular region. Okay, as you notice here, guys, the limits for y in terms of function. Okay, limit untuk y dalam bentuk function. Okay, hanya limit untuk x sahaja yang constant, a to b. But the inner limit, the inner limits must be function. Okay, and then now guys, you cannot simply switch the position dy dx into dx dy. Tak boleh. Haram hukumnya dalam non-rectangular region. Kalau rectangular region last week, you memang boleh switch macam tu je. However, for the case of non-rectangular region, you cannot simply switch the position. Sebab limit of function mesti sebelah dalam. Ingat limit yang dalam bentuk function mesti jadi inner limit. Mesti sebelah dalam. Dia tak boleh jadi belah luar. Dia wajib sebelah dalam. Okay, nanti saya akan ajar you teknik reverse order of integration. Instead of dy dx, tukar jadi dx dy. Dia ada specific techniques dia. Okay. Now, for example guys, the region like this. Why we call this as non-rectangular region? Because you will have something looks like this. Let's say limit of x from A to B. So A and B just a constant. So this straight line lah, A and B macam ni. Okay, ni contoh lah contoh. Alright. However, for limit of y from G1x, first function and second function. Let's say the first function goes this way. Let's say dia lengkuk-lengkuk macam ni. This is G1x. Okay. And then G2x dia macam gini. Macam tu. Okay. So G2x. So dia bukanlah straight line guys. So that's why dia bukan rectangular lah. Dia adalah non-rectangular region. Because the inner limits are function. Ingat inner limits are function. Inner limits are function. Okay, for type 2, we have dx dy. So the function, the inner limit of function becomes like this, h1y, h2y. Okay, kat tengah-tengah ni samalah fxy, dx dy. So here, your inner limit with respect to y, with respect to x adalah function. Okay, h1 dengan function h2. Alright guys. So now, if we sketch the region, okay, C dengan D tu dekat paksi Y just a straight line. Macam tu. So let's say sini D, sini C. And then H1Y ni, let's say dia lengkuk-lengkuk, dia garisan, contoh macam tu. This is H1Y. And then yang ni dia, gitu, H2Y. So that's why kalau you tengok dia bukanlah rectangular region, dia berlekuk-lekuk gitu. Okay.
So that's the general form of double integrals over non-rectangular region. So let's take a look at exercise. Exercise 4.3. Okay, let us do question number 1. Okay, if you notice here guys, see, we have inner limit as function. Ni inner limit ni, as function. Okay, so we have dy first, dy first. So now, okay, let's say, okay, kalau tengok pada soalan ni, we need to sketch the region. We have to sketch the region and then we need to evaluate the integral. Okay, so now I will teach you step by step how do we sketch the region. First of all, 100% region comes from the limit. Ingat region datang daripada limit, bukan function kat tengah ni. Okay, bukan. Dia mesti datang daripada limit. Dia daripada sini. Ni region R ni. Region. Okay, region R 100% from the limit. Bukan daripada function kat tengah-tengah tu. Alright, so now. First, macam mana nak identify limit? Okay, first kali you tengok the inner limit belongs to Y. So dia bergerak daripada, okay, bila dy dulu guys. Okay, dy dulu, yang ni dy, the movement of the limit start from bottom to top. Okay, which means that the lower line to top line. Okay, itu untuk dy, bottom to top. Okay, ada satu guys, ni, ini lines, ini points. Macam tu. Inner limit adalah lines, outer limit should be points. Macam tu And then ni pun sama, inner limit should be lines, outer limit should be points, titik-titik sahaja. Okay. So, kalau tadi movement kita, movement of the lines from bottom to top sebab dia dy. Dia dy, so bottom to top. Okay, now for dx, okay, x. Alright, ni sub xy. Alright, ini pun xy. So kalau dx, movement kita punya region tu akan bergerak daripada from left to right. Left to right. Okay, left to right. Ingat tu. Ni bottom to top. Saya tulis balik dalam nota ni supaya you tak lupa nanti bila you study. And this one from right to left. Okay, left to right. Left, right. Okay. So jom kita buat soalan ni. Alright. dy dulu. So bila dy, pergerakan kita daripada bawah ke atas. Alright. So now kita punya limit guys. Limit of y bergerak daripada x kuasa 2 per 2 hinggalah ke x. Ni, saya ambil limit bawah, limit atas. Ni, from x squared over 2. So sebelah kiri dia, sebelah bawah dia x squared over 2 hinggalah ke x. Hingga ke x ni. Alright, understand? Understand. Okay, so now from here guys, from this interval ni, okay, kita akan come up dengan 2 equations. So kita ada satunya adalah yang belah bawah y equals to x squared over 2
And lagi satu, y equals to x. Faham? Daripada ni, from here ni, daripada ni, interval ni, kita come out dengan dua equation. Satu, y sama dengan yang belah bawah, yang belah atas, y sama dengan x. Macam tu. Understand? Yes, madam. Okay. Now, alright. Untuk limit of x pula, x ni dia mudah sebab dia points je. Dia hanyalah titik. So, x from 0 until 2 lah. Ini saya tak boleh terang detail lah. You all dah expert lah kalau kalau melibatkan ke ni je. So, from 0 until 2. Okay, dah settle. Okay, now what you should do is, kita kena sketch kedua-dua equations ni. Y equals to x squared over 2 dengan y equals to x. Okay, so we plot the graph, the region. Sebab soalan nak suruh you plot region kan. X dengan y. Okay, so y equals to x squared over 2. Y equals to x squared over 2. Dia graph apa ni guys? Senyum ke masam ke? Senyum. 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 Okay, dia senyum kan. Dia cuma menguncuk, melebar sikit lah sebab dia ada koefisien 1/2 kan. Okay, it looks like this. Macam itu. Okay. And then we also have y equals to x. So, okay, ni adalah y equals to x squared over 2. And then lagi satu y equals to x. So y equals to x is a straight line. Like this. Okay. So this is y equals to x. Okay, now guys, kita ada dy dx. Okay, dy dx. So bottom to top. Saya pakai ni merah. Bottom to top. Daripada bawah ke atas. Macam tu. So garisan, lines. Titik x daripada 0 ke 2. Okay guys, so dalam kes kita ni kita dah diberi limit. So senang lah. Okay, so titik 0, x equals to 0 kat sini. So x equals to 2, of course lah dia punya titik intersection ni. 2 macam ni. So kalau kita nak tahu betul ke tak 2 tu dekat intersection tu, what we should do is, kalau you samakan y1 dengan y2 ni, so samakan y1 samakan dengan y2, y1 adalah x squared over 2, you samakan dengan x. So ni bawa ke bawah, x squared bahagi x dapat x, 2 tu bawa naik atas. So betul lah x sama dengan 2. Dia memang intersect pada x sama dengan 2. Okay, so this is the region R. Region R. Okay, dah. So now, jom kita compute lah kita punya integration ni. Alright. So 0. Kenapa saya tekankan sangat graph sketching ni? Sebab bila you nak reverse order of integration, guys, final exam masuk soalan reverse order integration. Okay, so nak reverse order, you kena sketch graph dulu by hook or by crook. Baru you boleh reverse the order of integration. Kalau you tak boleh sketch graph, jam. Memang tak boleh nak jawab soalan. Okay, so make sure you expert on sketching the region of integration. Dy dx. Okay, now kita integrate macam biasa lah guys. Integrate terhadap y dulu. So 0 sampai 2. X squared just a constant, so we will have y squared over 2. Substitute, gantikan x kuasa 2/2 dengan x dx. And then we will have 0 until 2 x squared. So substitute dekat y kuasa 2 tu, jadi x kuasa 2 balik, jadi x kuasa 4 kan. 2 kuasa 2 jadi per 4/2. Macam tu kan. Okay, minus. Terbalik saya ni.
Saya ganti yang bawah dulu pula. Ganti X dulu. X kuasa 2 per 2. Tolak. Barulah. X kuasa 4 per 4 per 2. Macam itu. Dx. Understand? Lepas tu dia jadi apa ni? Kosong kedua darab masuk dalam. Dia jadi X kuasa 2 jadi X kuasa 4 per 2. Tolak. X kuasa 6. Yang ni 4 per 2 ni jadi 8 per 8 dx like that. Okay guys. So now we just integrate with respect to x. We will have x to the power of 5. 2 per 5. Jadi 10 lah. Minus x kuasa 7. 7 per 56 lah. Kali 8 kan. Do you understand guys apa yang saya buat ni? Senyap je you all ni, makan kuih raya lagi ke? Understand, Doctor. Okay, good. 2 to the power of 5, 32 over 10 minus 2 kuasa 7 berapa 64 kali 2, 128 kan? Kalau saya ada silap bagi tahu tau. Saya comak-comak ni kan takut tersilap. So minus what should you get? Berapa ni kira-kira? Berapa guys? 32 over 35. 32 over 35. Everybody got this? Question number 1, 32 over 30. Oh yes, correct. Thank you so much. Okay, next question. Okay, let us do question number 3. This question. Okay. So we know that from here, okay, ingat soalan ni dx dy pula. So bila dx dy, our movement is from left to right. Okay, dx dy, so from left to right. Dari kiri ke kanan ni dx ni. Dx ni from left to right. Left, right. This is the lines. This is points. So x, this is the lines, and then y, just a points or coordinates. Okay. So let's take out the equation x from 0 until y, and then y from 0 until pi. Okay, so from here we can come up with two equations. X equals to 0 and then x equals to y. Okay guys, apa maksud x equals to 0? Okay, madam kata tadi, saya kata tadi kalau dx dulu bermaksud garisan, the line sebelah dalam, limit, inner limit should be lines. So in this case, x equals to 0 means y exists. Okay, this is actually y exists, paksi y. Garisan paksi y tu. Okay, x equals to 0 paksi y. So kalau you jumpa satu contohnya lah dia bagi dalam bentuk ayat bounded by y equals to 0, misal kata macam tu. So itu bermaksud x exists. Okay, dalam kes kita ni x equals to 0. So itu bermaksud y exists. Understand? Yes. Okay. So now, jom kita plot kita punya graf ni, region R kita ni.
Okay, first we have x equals to 0. Ni. X equals to 0. So bila x equals to 0, dia adalah y-axis. So y-axis, inilah ni y-axis ni. So garisan kita adalah y-axis. Ni, this is the first line. Sebelah kiri, left to right kan tadi? Left to right. So left paksi y sebab x equals to 0. Second line, x equals to y. Second line adalah x equals to y. So garisan kita adalah yang ni. Ni x equals to y. Macam tu. Okay. And then now guys, okay, kita ada y equals to 0. So y equals to 0. Y equals to 0 kat sinilah 0. And then y equals to pi. Okay, y equals to pi. Let's say kat sini y equals to pi. Macam tu. Alright, so now guys, kita nak tahu kawasan kita tu nak lorek sebelah mana. Okay, sebab sometimes student, dia tends to do like this. Bila dia dah dapat titik tu kan, kadang-kadang dia confuse. Nak plot atas ke nak lorekkan kat bawah. Okay, itu gunanya tadi. Okay, kenapa y equals to pi ni guys? Kalau y equals to pi kat sini, kan x equals to y kan? So kalau pi dekat y, of course lah kat sini pun pi jugalah kan? Betul tak? Sebab x kan sama dengan y, jadi kalau y sama dengan pi, x pun sama dengan pi lah kan? Okay, so now macam mana kita nak tahu kita nak lorek sebelah atas ke sebelah bawah? Sebab kan saya ajar tadi, garisan daripada kiri ke kanan, left to right. So left line kita yang mana? Left line kita yang ni. Ni left line. Right line yang ni. So kita dah tahu dah daripada situ. Kita punya region should be yang belah atas. So this is our region R lah. Macam tu. Okay. From left to right. Sebab dia dx. Okay. So now let us proceed with the integration. 0 anti pi, 0 anti y, y cos x. Zero anti pi. Okay, so apa yang constant? Y tu constant, duduk luar siap-siap. So kita nak integrate cos x. So integrate cos x dapat apa guys? Negative or positive sign? Positive. Yes, positive sign x. So substitute 0 and y. dy. So we will have 0 anti pi y. So you akan dapat sin y minus sin 0 dy. Okay, as we know sin 0 is 0, so y sin y lah. So integrate 0 anti pi y sin y dy. Okay, right now you have to use tabular method. Yang saya pernah ajar dalam chapter 2 hari tu kan. So which one to be differentiated? Y. Y. So kita ada y, kita ada sin y. So differentiate y, we get 1, differentiate 1, we get 0. Integrate sin y, we will get? Cos. Positive and negative cos? Positive. Positive, are you sure? Integrate sekarang ni. Integrate sin. Negative. Negative. Negative cos. Hati-hati dalam final exam nanti. Okay, integrate negative cos. Dapat apa? Negative sign. Yes, negative sin y. Alright, very good. So here should be plus minus plus. Ni you darab sini, silang terus. Okay, so we will have
negative y cos y minus minus kan. Negatif 1 darab negatif sin y, so jadi plus sin y. And then substitute pi and 0. So we will have a negative pi cos pi plus sin pi minus substitute y equals to 0, 0 lah, plus sin 0 also 0. So negative pi cos pi. Cos pi adalah negative 1 tau. Negative 1 kan, yang ni 0. So negative 1 darab negative pi dapatlah pi. Betul ke nombor 3? Nombor 3, nombor 3. Yes, pi. Okay, that's it. Okay, satu lagi soalan. Lepas tu kita go to reverse order of integration. Question number, sekarang ni saya nak buat soalan nombor 6. Question number 6. Okay guys, so region R bounded by y equals to 4 over x. Kita ada 3 equation sekarang ni. Y equals to 4 over x. And then y equals to x. Lagi satu kita ada x equals to 4. Alright. So let us sketch the region. Y equals to 4 over x. Macam mana graf dia guys? Rational function ni. Ingat lagi tak, dia positive 4. Kalau positif dia positive direction lah. Dia akan jadi macam ni kan. Macam tu. Ingat tak? Sekolah menengah dulu belajar. Ingat ke tak guys? Ni y equals to 4 over x ni. Kalau negatif dia duduk second quadrant dengan fourth quadrant. Understand? Lepas tu y equals to x garis lurus ni lah. Saya pakai marker pen biru y equals to x. So garis lurusnya ni. Dia akan touch origin kan. Macam tu. Lepas tu x equals to 4. Nak letak mana x equals to 4 tu? Macam mana kita nak tahu position kedudukan x equals to 4 tu guys? Macam mana nak tahu? You kena cari dulu titik persilangan ni berapa ni. Sebab kita tak tahu 4 tu kat mana. Adakah 4 kat sini? Adakah 4 kat sini? Atau adakah 4 kat sini? Kita tak tahu tau. Ni x equals to 4 ni kita tak tahu kat mana nak letak. So sebelum kita nak letak tu, what you should do is you kena cari intersection point ni. Ni. You kena cari intersection point. Macam nak cari intersection point? The value of the intersection point? Saya ajar tadi macam mana? Y1 equals to Y2 kan? So Y1 equals to Y2. So kita ada 4 over X samakan dengan X. So 4 equals to X squared. So therefore X equals to plus minus 2 lah. Kan? Ni. X equals to plus minus 2. So of course lah dekat sini dia akan jadi, sini positive 2. Yang dekat sini dia akan jadi negative 2. Macam tu. Okay, sebab dia ada 2 titik persilangan ni kan. Okay, now dah tahu belum 4 tu dekat mana? Kita dah tahu dah lah 4 tu mestilah belakang nombor 2. Okay, so duduklah ke depan belakang pula. Belakang lagi. So dapatlah 4 tu dekat sini. 4.
Okay, so dia mestilah bila x equals to 4, dia mestilah parallel sepanjang paksi y. Kan? Ingat tak konsep dia apa yang tak ada dalam ni? Dia tak ada y. So dia mesti parallel sepanjang paksi y. Gitu. So straight line macam ni lah. Okay. Now, kat mana kita nak lorette? Shaded. Where should we shade the region? Where is our region? Kat mana guys? Okay, saya bagi nombor. Nombor 1, nombor 2, nombor 3. Kat mana? Which one? Where is the region? Satu. Yes. Satu. Okay guys, jawapannya adalah nombor 1. Kenapa nombor 1? Sebab dia bounded by these 3 region. Hang pula saya punya ni. Sekejap Ni kan dia kata bounded by these 3 lines. Y equals to 4 over X. So Y equals to 4 over X yang ni. Lepas tu Y equals to X. So Y equals to X yang ni. Lepas tu satu lagi X equals to 4. Dia mesti ada ketiga-tiga region tu. Kalau you ambil nombor 2, apa yang tak kena kat situ? Nombor 2 tu, apa yang tak kena di situ? Dia tak kena Y equals to X kan? Betul tak? Tak ada garisan Y equals to X kat situ. Macam tu lah. Okay, so now ini saya boleh padam. Besar sangat pemadam. Ni saya padam dulu. Okay. Now, kita dah tahu dah region kita dekat sini. Okay, this is our region R. Okay. Now guys, my question is, you want to solve this question by using dy dx or dx dy? Which one easier? dy dx. dx. dy dx. Okay, very good. dy dx. Okay. Now, okay, saya explain kenapa dy dx lebih mudah. Sebab, okay, now the integration tengah-tengah ni apa? xy. Okay. Ni ni function kita ni. xy dA. dA can be either dy dx or dx dy. So for this case, dy dx is easier. dy dx. xy dy dx. Okay, bila kita sebut pasal dy dx guys, y ni bermaksud the line should be from bottom to top. Betul? Bottom line to top line. From bottom to top. So, kalau you tengok, kalau kita ambil dy dx, garisan bawah ke garisan atas. Macam tu. Dia dah cantik dah macam tu. Betul tak? So, garisan bawah, lower limit should be this line lah. This is the lower limit. Garisan bawah adalah belongs to y equals to 4 over x. So, this is 4 over x kat bawah. Okay, limit atas, garisan atas adalah yang ni. Ni. Ni garisan atas. So, garisan atas adalah hak milik equation y equals to x. So, y equals to x kat sini. Okay, and then belah luar, outer limit just points, titik, coordinate. So, of course, from 2 to 4 lah. Okay, guys. Itu kalau pakai dy dx. Dia sebenarnya paling senang pakai dy dx lah. Okay. Now, kalau misal katalah, kalau you nak solvekan soalan ni, guna dx dy. Kenapa saya kata dy dx lebih mudah daripada dx dy? Sebab, okay, sekejap saya punya pen ni problem betul lah. Okay. Kenapa dx? Dia boleh tapi dia complicated kalau pakai dx dy. Sebab, okay, let's say saya lukis balik region ni.
ada sebab kenapa saya explain detail ni supaya you faham konsep graph tu. Tadi dia macam gini kan. Lepas tu dia macam ni. Lepas tu dia macam ni. Kat sini 4, kat sini 2. Okay guys, kalau you ambil dx dy, you akan bergerak daripada kiri ke kanan, isn't it? Graph line tu, line left to right. Okay, left to right. So garisan kiri, you nak ambil garisan kiri yang mana? Ni region kita. You nak ambil belah kiri yang mana? Kita tak boleh nak ambil kan? Unless kalau kita divide bahagi 2, you kena bahagi 2 benda ni. Region tu. So you kena pecah 2 pula. Macam tu. Part A, part B. Part A, part B. Baru you boleh buat dy dx. Dx dy. Okay, so untuk part A, you punya limit, dia akan jadi, okay, xy, dx dy. So x equals to, okay, left to right left line, right line. Sekejap, marker pen merah. Left to right. Yang ni pun sama, left to right. So left line yang ni, left to right. So left dekat bawah ni, x equals to y. Limit atas x equals to 4. Macam tu. Untuk limit of y, you kena kira pula ni. Berapa titik dia? So bila x equals to 2, y pun of course equals to 2 lah kan? Empat. Betul tak guys? 2. Ni titik kat sini ni. Bila x equals to 2, y pun equals to 2 lah. Kan sebab dia lalu titik x equals to y, isn't it? Ini equals to 4. So atas ni equals to 4. Macam tu. So you punya limit untuk y, part A tadi tu, dia jadi y from 2 to 4. Kena tambah pula. Kan ke-complicated tu. Macam tu. Tambah pula bahagian B, part B. Can you give me the lower limit untuk B ni? Apa garisan kiri dia? Left line dia. 4y. 4 over X ke 4 over Y? 4 over y. 4 over Y lah sebab dia adalah X dulu guys. Dia X. Kalau tadi Y sama dengan 4 over X. So dalam kes kita terbalik lah jadinya. Jadi X equals to 4 over Y. Yes. Very good. X equals to 4 over Y. Lepas tu, kanan kita X equals to 4. Oh yes, very good. Y kita jadi? Ni you kena cari pula kat sini ni. Titik ni, satu hal pula lagi. Kan ke-complicated tu. Kena cari pula titik ni berapa ni. Kalau y equals to, x equals to 4 over y. So bila y equals to 4 over x. So bila x equals to 4, of course y equals to 1 lah kan. Sebab 4 bagi 4 dapat 1. So titik koordinat untuk limit untuk y daripada 1 ke 2. Gitu. So of course lah dy dx lagi senang. Sebab dia satu je, sekali je. Terus dapat. Terus complete dah. So ini type 1. Madam. Ya saya. Satu tu dari mana? Ke assume ni? Bukan assume sayang. Ini kan y equals to 4 over x. Kan koordinat x equals to 4 kat sini. Mana boleh assume je, kita kena kira. So when x equals to 4, y equals to 4 over 4 lah. So dapatlah 1.
Faham tak? Faham. Macam tu. So, bila final exam nanti guys, soalan reverse order of integration tu, you kena tengok betul-betul tau region dia. Okay. Sometimes dy dx tu lebih mudah daripada dx dy. Sebab tu saya terangkan detail benda ni. Okay, sekejap saya tulis balik dalam nota. Ni kan you pening pula. Ni type 1. Ini type 1 dy dx. dy dx. Solve guna type 1. La ilaha illallah, tak keluar. Gegang betul saya. Okay, ni type 2. Type 2 dx dy. So nanti bila you baca balik nota, you faham lah Saya ada dua cara ni untuk soalan ni kita selesaikan. So for this question, it would be easier if we use dy dx instead of dx dy. Dua-dua dapat jawapan sama sebenarnya. Cuma susah ataupun senang, mana lebih mudah, mana lebih senang, mana lebih susah lah. Gitu. So jomlah kita selesaikan soalan ni. Type 1 ni balik tadi. Okay. Solve type 1. Integration from 2 to 4. Integration from 4 over x to apa tadi? X. xy dy dx. From 2 to 4. Okay, take out x sebab x just a constant. So y kuasa 2 per 2. You dapatlah 4 over x dengan x dx. Lepas tu x kuasa 2 per 2 tolak 4 kuasa 2, 16. 16 per x kuasa 2 per 2 gitu kan. Dx. So dia jadi 2 ke 4. X kuasa 2 jadi x kuasa 3 per 2. Geram betul saya punya marker pen ni. iPad pen ni. X kuasa 3 per 2. Minus 16 bahagi 2 per 2. 2 bahagi 2. Jadi darab kan? Sekejap. 16 per x kuasa 2 bahagi. Jadi 8 per x kuasa 2. Lepas tu darab dengan x. 8 per x lah. Gitu kan? 16 bahagi 2, 8. And then cancelkan dengan x ke depan dan 8 per x lah. So dia jadi x kuasa 4 per 8. Tolak 8 ln. La ilaha illallah. 8 ln x. So 2 dengan 4. 4 kuasa 4. 4 kuasa 4. 4 kuasa 2, 16. Kali 4, 64. 128 kan? 128 bahagi 8. Dapat apa 16 Kalau saya ada salah beritahu Tolak 8 ln 4. Tolak 2 kuasa 4. 16 bagi 8, 2. Tolak 8 ln 2. Okay. So 16 tolak 2. 14 14 tolak 8 ln 4 tambah 8 ln 2. 14 tambah 8 ln
2 tolak ln 4. 14 tambah 8 ln 2/4 ni. So 14 tambah 8 ln 1/2. Ya ke? Depan dia berapa? 30 tolak 8 ln 2. Saya ada salah kira lah ni. Madam, Ya saya. Kat mana saya dapat kira? 4 kuasa 4, 256. 256. Oh, saya salah yang tadi. Itulah saya ni main congak je. Copy. Sekejap. Paste. Mana tadi? 256. Mana? Oh, ni tadi 256. So, bahagi dengan 8 dia bukan ni lah kan? 32. 32. 32 tolak 2. Oh, okay. Thank you so much. So, ni padam. 30 tolak 2, 30 lah. Alright, thank you. Okay, kenapa benda jadi macam ni? Sebab 30 tambah 8 ln 2 kosong itu 1 gitu kan? So, 30 tolak 8 ln 2. Macam tu lah. Okay lah. So, that's the answer. Macam biasa guys, jangan risau. Dalam final exam, kalau agak complicated tu, you bagi je jawapan apa puluhan. Tak apa, saya terima. Daripada awak duk buang masa, duk modify, tiba-tiba salah, baik bagi jawapan apa puluhan. It's okay, never mind. Okay, so next question. Kita tengok soalan reverse order lah Okay, so kita tengok soalan reverse order. Okay, kita tengok question number 16, question number 16. Okay, we look at question number 16. Lepas tu kita tengok soalan nombor 17 pula. Dia ada long tu. Nanti pening lagi tu. Okay, so question number 16. Reverse the order of integration. Masuk final Final. Okay, question number 16. Soal nombor 16 ni tak bagi function pun, so tak perlu kira, just kita kena ubah je. Reverse the order. Masuk reverse order ni, instead of dy dx jadi dx dy. Okay, so now kita take out the limit y from 0 until square root of x. Okay, so x pula square root x pula daripada 0 sampai 4. So from here ada dua equation of line. Satu y equals to 0. Satu lagi y equals to square root x. Saya pesan apa bila y equals to 0 tadi? Dia samalah dengan garisan y equals to 0 ni, dia samalah dengan yes, very good. X exists. Pandai. Okay, X exists. Alright. Sebab kita tahu dah, tadi saya dah pesan dah. Inner limit mestilah dalam bentuk garisan, lines. Yang kat luar ni points. Inner limit mesti wajib garisan, lines. Okay, so jom kita sketch graph ni. Kalau you tak familiar dengan y equals to square root x, tak apa guys, kita square both sides. So kita akan dapat x sama dengan y kuasa 2 lah kan? Betul tak? So jangan panik lah.
Kalau you jumpa square root sign tu, you terus siap-siap ubah. Dia akan jadi x equals to y squared. So bila x equals to y squared, dia mestilah satu garisan kuadratik pada paksi x kan. Paksi x, dia mestilah senyum ke arah positif x lah. So dia akan jadi macam gini. Gegang betul saya punya marker pen ni. Gitu. Understand guys? Dia sebenarnya kuadratik gini, tapi kan dia square root. So square root positif y je lah. Dia sepatutnya macam ni kan, x equals to y squared. Okay. So kita ada garisan satu lagi, y equals to 0 adalah x-axis. X-axis tu yang ni lah, paksi x ni. Ni, dah tahu dah. So from bottom to top kan. Okay, and then x from 0, x equals to 0. Sini, x equals to 0. Satu lagi x equals to 4. So buatlah satu garisan ni. Okay. So, region kita from bottom to top. Bottom to top. So inilah region kita. Okay. Ni bottom to top. Sebab dia adalah dy dx. Okay. Objektif kita sekarang ni, kita nak tukar, instead of from bottom to top, kita nak tukar jadi dx dy. Okay. So dx dy, fxy, dx dy. So from left to right. From left to right. Okay. Now left to right. Garisan kiri yang ni. Garisan kanan yang ni. Left to right. So garisan kiri, limit x sama dengan apa garisan kiri tu? Ni garisan kiri ni. X sama dengan? Y square. Y squared lah. Lepas tu x sama dengan? Kanan. Ni yang nak panah ni. Ni garisan kanan. Left to right. 4. Yes, very good. Okay, 4. Okay, limit bawah points. Titik paksi y. So y daripada 0 sampai ke? Ni you kena carilah ni. This coordinate ni you kena cari. Macam mana nak cari ni? Y1 to Y2. Yes, when x equals to 4. X equals to 4. Okay, y equals to square root 4 jadilah sama dengan 2. So kat sini 2. So the outer limit of y from 0 until 2. Understand? Reverse order, boleh faham? Boleh faham tak guys? Bottom, top. Boleh. Tong bulat. Tak cerita kartun nak sangat cuti sekolah. Cuti raya ni, bottom to top. Sebab channel Astro free yang channel kartun tu. So boleh suruh adik-adik kecil awak tengok TV. Ni left to right. Okay. Alright, so question number 17 pula. Kita ambil soalan yang susah sikit. Question number 17. So dia sampai equation je madam, tak payah selesaikan dia punya integration. Ini dalam exercise ni kebetulan dia tak bagi function tengah-tengah tu, sebab tu tak boleh nak selesaikan. Tapi dalam final exam dia bagi tahu function kat tengah-tengah ni, you kena selesaikan sampai habis. Okay. So so nanti misal katalah soalan tu dx dy. You kena solve dalam final exam, misal kata dia suruh dy dx. Lepas tu you tak buat pun kok reverse order ni, you selesaikan je juga dalam dx dy tu. Tapi memang ridiculous lah, dia takkan boleh selesai punya. Dia mesti kena convert baru you boleh selesai. Sebab function kat tengah-tengah ni dia akan complicated kalau you guna dx dy. Dia tujuan soalan dalam final exam tu kita ubah suruh student reverse order sebab dia supaya mudah nak integrate. Tapi kalau student tak reverse order and then student solve je soalan tu,
tak dapat markah pun. Sebab soalan tu memang suruh reverse. Memang, so you kena baca soalan betul-betul lah guys. Dalam final exam nanti. Okay, jom kita buat soalan ni. Okay, now X daripada ln Y until X equals to 0. Okay, so kita ada dua equation. Satu X equals to ln Y. Satu lagi X equals to 0. Okay. So ingat lagi tak graf ln? Okay, kalau tak ingat graf ln tak apa, tukar siap-siap. Kalau X equals to ln Y bermaksud Y equals to? Apa dia punya inverse dia? Square root. Exponent. Pula, square root pula. Exponent. Exponent, yes. Y equals to exponent X lah. Macam tu Okay, now soalan saya seterusnya. X equals to 0 bermaksud garisan apa? Y exists. Yes, Y exists. Ini garisan ni. So you kena faham betul-betul konsep garisan tu. Okay, ini sekadar, ini walaupun dia exponential negatif tu, ni point je tau. Ni points. Okay, ni points. Titik sahaja, points. Yang ni baru lines. Ini baru lines. Garisan terhadap X. So logically, untuk soalan ni, dia adalah daripada kiri ke kanan kan? Sebab dia X. So X from left to right. Left, right. Okay, so bila kita lukis, garisan exponential macam mana, ingat lagi tak? Garisan ln. Dia adalah, dia positif kan? Dia macam gini. Bila ln 1 dapat kosong kan? So bila dia RM1 lah pula. Gitu. Okay, so bila dia 1, sekejap lah. Saya punya graf ni tak berapa nak cantik. Gitu. Dia menghampiri, dia approaching 0. Bila ln Y equals to 1, X equals to 0. Betul dah? So kat situ 1 lah. And then dia nak exponent negatif 2. Can you give me the values of exponent negatif 2 dalam decimal? Exponent negatif 2 ni bersamaan apa? Dalam titik perpuluhan guys. Berapa guys? Exponent kuasa negatif 2. Dapat berapa? 0.135. 0.135? 135. Okay, saya just nak tahu position dia kat mana je. Alright, so sekarang ni 0.135 ni lagi bawah daripada 1 lah kan, secara logiknya. Ni X ni Y. So bila Y sama dengan 0.135 dekat bawah sini lah. So this is exponent negatif 2 lah kan. Faham tak maksud saya guys? So graf dia sebenarnya belah ke kiri. Okay. Now, can you give me the values of X here? Macam nak tahu kat situ tu? Okay, X equals to ln Y. So when Y equals to exponent negative 2, X equals to ln exponent negative 2. Macam tu. So, X samalah dengan negatif 2. Betul tak? Boleh terima? Boleh, madam. Yes. Okay, so dekat sini negatif 2 lah. Okay. So now from left to right. Betul lah, dia punya region kat sini. Left to right. Kecil sangat garisan. Gitu. So left line, left. Yang ni left. E.
So left line to right line. Ni kan, left to right. Gitu. Okay, tapi sekarang ni kita nak ubah jadi dy dx. So bottom to top. Okay, so bottom to top. From bottom to top. So bottom, apa garisan bottom? Lower limit dia. E Betul lah tu. Exponent. Exponent negatif tu, betul. Apa limit dia? Garisan. Ya, Pak, garisan. Lon Y. Lon y. Sekejap, kita tadi dx dy kan? Kita nak tukar dy dx. Dy dx. So limit bawah, okay, dy dx. Limit bawah satu betul dah. Y equals to exponent negatif tu. Satu lagi y equals to garisan ni, garisan lengkuk ni. Kan ln y, tadi y equals to ln, apa? X equals to ln y. Exponent X. Exponent x lah. Tadi penat kita kira. Lepas tu, limit untuk x daripada from where to where? Titik sekarang ni. Negative 2 to 0. Negative until 0. Okay, very good. Well done. So, saya besarkan balik benda ni. Okay. So, this is the reverse order lah. Tu yang asal kan. Bila reverse order, dia dah jadi gitulah. Lahai. Understand? Reverse order, boleh faham? Yang graf tu macam tu kena ingat sendiri kan, dia tak bagi kan dalam exam. Oh, tak ada. Tapi jangan risau guys, final exam dia tak pelik-pelik pun graf dia. Graf dia straight line, quadratic lah. Quadratic saya ingat saja. Dia takkan keluar graf exponential, tak ada kot saya rasa. Quadratic ada. Biasanya graf quadratic. So you kena ingat lah, quadratic tu senyum ke, masam ke, duduk belah mana ke, kiri kanan macam tu. Satu lagi madam. Untuk yang soalan 16 tu, kan yang madam cari dapat x equal to y square. Mana tadi? 16, question 16. Okay, 16. A16. Yang graf. Okay, betul? Question 16 graf tu, kan kita dapat y square. So kita akan ambil yang positive side kan. Betul? So if kita buat quadratic tu senyum, maksudnya yang negatif tu pun kita buat juga. So boleh je kan kita gunakan efek markah. Macam saya buat ni lah, kan saya buat juga negatif tu. Boleh je. Boleh je lah. Boleh je lah. Yang penting shaded region tu betul. Sebab kita nak tengok student shade region tu betul. You kena faham sekarang ni, soalan ni dia nak suruh you shade region kan. Bukan, soalan ni you nak suruh student reverse order. Tapi bila reverse order, student kena tahu region yang betul. So region yang betul, kita kena tengok lah pada graf student tu, dia shade kawasan mana. Kalau you shade sampai ke bawah, salah. Maksudnya you shade betul kawasan atas saja. Betul lah, student ni faham, dia adalah bahagian positif sahaja. Macam tu. Understand? Okay, thank you. Alright. Okay, dah lah kot. Satu lagi last question. Dah 11.30 dah, kita tak masuk lagi 4.4. Sebab 4.4 tu dia kesinambungan daripada 4.1 tau sebenarnya. Cuma dia tukar jadi double integral. Okay, volume ni sama je guys, macam subtopic 4.2 where we have double integrals towards region R, fxy kat tengah-tengah ni, dA ni. dA can be dy dx or dx dy lah. And then yang dA di fxy ni, ini adalah UO punya z. Okay, ini sama dengan z. So maksudnya kalau untuk soalan yang ni, volume under this one, let's say question number 12 ni kan, copy. Question number 12.
Okay. First kali dia kata x exists, y exists and the line x plus y equals to 1. So ini adalah function yang kat tengah-tengah tau sebab ini adalah UO punya z. Okay, ini function yang kat tengah-tengah tu. So kita punya region adalah ni. X exists, y exists dengan x plus y equals to 1. So jom kita sketch dulu kita punya region. X, Y. X exists, Y exists. Tak ada apalah dengan X plus Y equals to 1. Guna intersect form. X over 1 plus Y over 1 equals to 1 kan? So 1, 1. And then X exists, Y exists. Ni Y exists, ni X exists. So this is the region. Okay, so soalan ni, you boleh suka hati nak buat dy dx ke dx dy, terpulang. So you nak guna apa ni? Saya ikut je. Dx dy or dy dx? dy dx. Nak guna dy dx. Okay, so bila dy dx, letak siap-siap anak panah daripada bawah ke atas. Okay, so now anak panah daripada bawah. Okay, sekejap function kat tengah-tengah dia adalah x kuasa 2 tambah y kuasa 2 lah. Sebab kat tengah-tengah tu adalah z. Itu adalah untuk volume volume. So you nak dy dx. Okay, now lower line y equals to what? Garisan y equals to 0 lah. Ni lower line ni. Upper line ni adalah berdasarkan persamaan x tambah y sama dengan 1. So y sama dah dengan 1 tolak x. So y sama dengan 1 tolak x. So x daripada titik ni apa? Kosong lah kan? So from 0 until 1. That's it. So you boleh solvekan lah benda ni. Understand? Cara baca limit. Understand guys? Yes, doctor. Yes, sir. Okay, good. Okay, so double integrals in polar coordinates. Kita tengok sikit ni. Actually guys, ini adalah kesinambungan daripada, dia bukan kesinambungan tau, dia adalah asal usul formula yang 4.1 tu. Yang 4.1 hari tu single integration kita ada macam ni kan, single integration formula dia 1/2 darab A to B R squared di theta kan. Sebenarnya formula ni asal usulnya adalah daripada double integral ni. Daripada double integration ni adalah asal usul dia. Okay, in double integration kita ada macam ni guys. Okay, you all ada region R, F, X, Y, dA. Okay, dia jadi double integrals, right? R1, R2, theta 1, theta 2, F, instead of ada X dengan Y, dia akan jadi R dengan theta. Okay, dah tak ada X dengan Y dah lah, dia jadi radius dengan theta. And then dA, ni you kena ingat ni. dA ni sebelum ni kita ada dy dx atau dx dy kan? dy dx ataupun dx dy. Tapi bila jadi polar, dia akan jadi 3 beradik. Bukan 2 beradik dah, dia jadi 3 beradik. Dia kena ada r, dr, d theta. Gitu. 3 beradik ni, you kena ingat ni. Dia mesti wajib ada r sebelah dia. R, dr, d theta. Understand? Yes. Okay. So now exercise 4.4. Okay, yang ni saya tak nak tekankan sangat lah. Okay, question number 1 ni, you just sketch a graph of
circle lah sebab R equals to 1 kan. R equals to 1. So just have a circle R equals to 1. So your region R equals to 1. So dia nak daripada 0 sampai pi per 2. Ni. Daripada 0 sampai pi per 2. So your region would be like this lah. So that's how we sketch the region. Integrate macam biasa guys. Yang ni pula soalan nombor 2 ni, you ada 2 R. Satu untuk yang nombor 2 ni, satu R equals to 2, R equals to 2 and lagi satu R equals to 1. So you akan ada 2 bulatan macam donat. 1, 2. This one 1, this one 2. Okay, dia nak daripada pi per 2 sampai pi. So pi per 2 kat sini, pi dekat sini. So you punya shaded region should be here. Faham tak apa saya buat ni? Guys? Yes, Faham, doctor. And then kat sinilah yang you kena guna balik apa yang you dah belajar. Kalau ni 4 sin theta, graf 4 sin theta, macam mana graf 4 sin theta? Pada paksi X ke Y? Ni, 4 sin theta ni. Paksi Y kan? Ini 4. Macam tu. Dia nak sampai pi over 3. So pi over 3, of course first quadrant macam ni. Straight line. This is pi over 3. So you punya region, sekejap saya lukis cantik sikit lah. Buruk sangat. Dia bentuk bulat macam ni. Lepas tu pi over 3. Should be like that. This is theta equals to pi over 3. So you punya region yang ni lah. Macam tu. Ingat region 100% from the limits. Okay, region 100% from the limits. Okay, saya nak tekankan yang ni soalan ni. Nak convert ni. Okay, jom kita tengok soalan question number 12 ni. Question number 12. Copy. How do we convert this? Ini keluar soalan quiz you all nanti. Next week. Okay, cara convert dia ialah guys, macam ni. Kita tengok equation ni, dia ada X equals to negative 1 minus Y squared. Okay, so basically, kalau you square both sides, you will have X squared equals to 1 minus Y squared, isn't it? Kuasa 2 kan both sides, dua-dua belah. So ni sebenarnya adalah persamaan X squared plus Y squared equals to 1. This is representing a what? Ini merujuk pada apa guys? Circle, yes, circle. Circle with radius? 1. 1, yes, very good. Circle with radius 1. So kita pun sketch lah, circle dengan radius 1. Okay, macam gini. Okay, tetapi dia nak X daripada negatif sampai 0. Okay, X, dia punya region X tu adalah paksi negatif ni. Daripada negatif 1 tolak Y kuasa 2 sampailah ke 0. Bermaksud apa dia guys? X negatif adalah sebelah kiri. Okay, paksi X. So yang X equals to negatif 1 tolak Y kuasa 2 tu ialah yang ni guys. Yang sini saja. Ni saja yang saya highlight yellow tu. Itu adalah X equals to negative 1 minus Y squared. Kalau soalan tu kata positif, dia sebelah kanan Okay, now Y daripada negative 1 to 1. Ni, limit of Y daripada negative 1 until 1. So Y negative 1, bawah ni lah kan. Until 1. So kita nak shape region belah mana ni?
Kita punya region should be sebelah kiri. Yes, semua sekali. Kalau dia kata Y daripada kosong, maksudnya kuadran kedua sahaja. Tapi dalam kes kita ni, Y from -1 until 1. So semua sekali ni lah. Okay. Now kita nak convert ni kepada pola, double integration. Okay, tengah-tengah ni apa ni guys? Dalam pola. Set. Ha? Apa dia tak apa dengar? Ni apa benda? You all kata tadi? Ingat lagi chapter 1. Kita dah belajar dah. Ini bersamaan dengan takkan dah lupa. Double integration and polar coordinate, formula dia apa? You all ni, yalah kita recall sekejap. X equals to R cos theta kan. Ni you kena ingat balik ni, guna balik dalam ni. Y equals to R sin theta. Lepas tu R equals to square root of X squared plus Y squared. Ingat tak chapter 1? Lepas tu satu lagi formula kita ada tangent theta kan. Tangent theta equals to Y over X. So guna balik semua formula ni guys. So ini adalah bersamaan dengan R lah kan. Faham tak? Kita kan nak convert jadi polar sekarang ni. Ini adalah R. Okay, settle benda tu. Yang ni dx dy ni jadi apa? R. R dr theta. Yes, tiga beradik. You kena ingat tu. Yang dx dy ni dia akan tukar jadi R dr d theta. Wajib. Tiga beradik ni. Dia mesti R dr d theta. So kita nak convert. Okay, settle. Tengah-tengah tu adalah R. Sebab X squared plus Y squared. Square root tu adalah R. So R. Darabkan dengan R dr d theta. Gitu. So settle bahagian dalam function. Yang limit dia pula, inner limit ni adalah terhadap Y. Terhadap radius, terhadap R. So radius kita daripada 0 sampai 1 lah. Ingat tak saya pesan apa last week? Saya kata kita ambil region limit R tu daripada origin. Sampailah ke garisan tu. So daripada 0 lah, origin tu 0 lah. Sampailah ke garisan kat luar ni. Garisan ni. So jari dia 1 kan. Ini kan R dia sama dengan 1. So 0 sampai 1. Okay, angle dia theta daripada mana ke mana? Atas ni theta sama dengan? Atas ni theta sama dengan apa guys? Pi over 2. Pi over 2. Pi over 2. Kan soalan senang saya bagi ni. Bawah ni theta sama dengan? 3 pi over 2. Yes, 3 pi over 2. So, limit untuk theta kita adalah daripada pi over 2 until 3 pi over 2. Itulah jawapannya. Okay. And then integration ni, integrate macam biasalah. Pi over 2 to 3 pi over 2. R kuasa 2, 01 dr d theta. Integrate lah macam biasa, tak ada apalah. Macam tu. Understand? Nak convert daripada rectangular kepada polar. Kalau yang ni guys, yang nombor 11 ni. Nombor 11 ni circle dia jari berapa? Three. 3, 3. Lepas tu semicircle tu belah mana? Kiri, kanan, atas, bawah? Kanan. Positif kan? Kanan ke? Ke ini ni. Tadi tengok balik Y. Kalau tadi dia X tau. Ni dia Y sekarang ni. Y yang positif. So bila Y positif, dia duduk atas. Macam tu. And then X daripada negatif 3 ke 3. Gitu. So that's the region. So bila you nak convert tu dia jadi apa? Okay, tengah-tengah ni apa? X squared tambah Y squared ni. Sama dengan?
dalam pola dia adalah R. R ke R squared? R. R squared. R squared. Mana ada punca kuasa tu? R squared. Ya. Lepas tu dy dx tu dia jadi R d theta lah. Gitu. So radius kita daripada 0 sampai 3. Ingat radius dia start daripada origin. So origin sampailah ke garisan 0 sampai 3, 0 sampai 3, 0 sampai 3 macam ni. 0 sampai 3, 0 sampai 3. So dia start daripada 0. Okey, lepas tu theta daripada mana ke mana ni untuk region yang nombor 11 ni? 0 to pi. 0 to pi. Yes, very good. Well done. Okey. Ni nice. Ni question nombor 13. Sekejap saya tunjuk sikit question nombor 13 ni. Copy. Sudah. Macam mana ni madam? Tiba-tiba jadi macam tu. Y sama dengan punca kuasa 3x tolak x kuasa 2. Kalau you kuasa 2 kan both sides, you akan dapat y squared 3x tolak x kuasa 2. Lepas tu you modify lah lagi. Pindahkan sebelah kiri jadi x kuasa 2 tambah y kuasa 2 sama dengan 3x. Tukar pada pola. X kuasa 2 tambah y kuasa 2 adalah r kuasa 2. 3x adalah 3r cos theta. So R bahagi dengan R dapatlah R sama dengan 3 cos theta. So graf dia macam mana ni guys? Ingat lagi chapter 1? Sebelah mana R equals to? Circle sebelah kanan. Yes. Ya betul, pandai. Dia macam gitu kan? Dia 3. Betul tak limit 0 sampai 3? Betul. So sebelah second shaded region belah mana? Semua sekali ke? Ke atas saja ke? Ataupun bawah saja ke? Atas. Atas sajalah sebab dia positif ni. Okay, so shaded region kita belah atas. Macam gini. Understand? Lepas tu angle kita? Nak convert ni. Samalah dengan pumpang. Tengah-tengah tu tak ada apa, dy dx je. So dy dx dia jadi r d theta. Okay, settle. Lepas tu limit of radius r daripada, madam ajar daripada kosong. Kosong sampai mana? Sampai mana guys? 1.5. Kenapa pula macam gitu? 3 lah. Pi. Bukan, tengok tu dia tak faham lagi konsep saya cakap tadi. Ingat pola daripada origin sampailah ke garisan tu. Sampailah ke garisan tu. So garisan yang saya highlight warna kuning ni adalah garisan hak milik apa? R sama dengan apa ni? 3 cos theta. Ya, betul. So limit kita adalah 3 cos theta. Macam tu. Faham? Faham. Okay. So theta daripada? Of course lah daripada kosong kan. Sampai ke mana tu? Separuh. Pi over 2. Boleh faham? Understand guys? Okay. Tak apa, nanti saya akan share previous note saya yang semester lepas. Sebab semester lepas saya rasa masa panjang sikit, saya ada discuss a few examples. Sebab kita tak sempat nak discuss banyak kan. So saya akan share 2 lah. Satu nota kita hari ni. Satu lagi saya akan share notes yang saya ajar last semester. Untuk section 7 last semester. Boleh guys? Boleh doktor. Okay, so I will share with you 2 notes lah later dalam group WhatsApp. And then saya akan share juga group assignment tu yang saya dah assign tadi tu. Okay. So understand the lesson today guys? Boleh faham? InsyaAllah boleh. InsyaAllah boleh.